Korea Selatan berminat untuk melabur di Sarawak selepas rang Undang-Undang Hutan Pindaan 2022 yang dibentangkan di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak pada 12 Mei lalu diluluskan. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, RUU tersebut membuka medan ekonomi baru kerana telah berjaya menarik pelabur dari luar negara untuk melabur dalam teknologi tenaga yang boleh diperbaharui di Sarawak. Menurutnya, dari segi geologi, Sarawak mempunyai kapasiti yang besar dalam menyimpan karbon. Justru terdapat 4 kawasan sahaja yang boleh menyimpan karbon di dunia. Lebih-lebih lagi kini itu kita dah boleh store karbon. Apabila saya luluskan undang-undang dalam dewan, hari seputih dah ada Korea. Daripada Korea, sidangnya menempat karbonnya di store di kawasan kita. Dalam dunia saya diberi maklumlah hanya 4 kawasan saja yang boleh store carbon. Satu-satunya ialah Sarawak. Dan geological formation seismiknya kita mempunyai kapasiti yang banyak. Ini carbon lah. Teknologi tenaga yang diperbaharui yang diperkenalkan oleh Korea Selatan dan juga China itu nanti dapat mengeratkan hubungan diplomatik Sarawak. Bermakna dapat sawit kita berpusing, circular economy. Semua bahannya digunakan, termasuklah biomas. Tetapi yang ini selanjutnya, ini adalah teknologi baru oleh pihak Korea. Dan Korea di tempat kita, Korea dan China boleh kerjasama. Tentang OSIN, punya ini Korea, Longi daripada China. Not bad lah. We can get people to work together di Sarawak ini. Jelasnya, teknologi baharu diperkenalkan oleh kedua-dua negara tersebut adalah melalui penghasilan tenaga yang boleh diperbaharui secara tidak langsung dapat membantu melawan perubahan iklim dunia.